Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2. Ini formulnya. Nah, ini. Cubaan 1, 2, 3. Kira. Ini boleh batas sikit. Cubaan 1, 2, 3. Ini boleh cakap. Siapa datang? Hantar baju luar sana. Boleh? Datang. Ada pen kat situ ke? Ada yang datang.
Doktor Norani bila banyak? Pukul 14. Hari ni, dia tanya ni ke overseas RD nombor 60. Ada lawatan student, nombor RD pun ada. Awit. Saya ada dia. Apa yang monitor apa? Ha? Monitor. Ha, ada. Ya, situ pagi dia. Jadi saya wayak dah tadi. Dia kata lambat dia keluar 11.30. Betul. Dia aja. Saya sebut je lah kalau dia tak keluar tu tak ada lah Yang ni nombor awal, nanti ni nombor 8. Kena balik sebab bila dia tu dia reset balik. Nanti pagi yang ambil dia. Hilang apa tak tahu lagu. Satu lagi nombor 86. Tahu. So Cik Rusli saya sebut dia nama dia kan? Kalau dia tak ada tak ada Tapi yang UTM pokok saya tak nak. Sebab dia semua yang UTM dulu ni. Kecuali macam ambil Amanat, Datuk Sufian. Yang polisi ni nama tak ada. Jangan orang musik rupanya. Kalau tak tadi kita sama musik juga tak nampak orang dia. Jangan balik ke. Attendance kat luar semua dia tangan dia. Ada. Oh ya ada je tu. Kat situ. Kat situ boleh ke? Dia tak dia ada speaker. Dia ada tak ada tak? Wah, kalau dapat nak pergi kan. Dia kan aku dia nak apa satu lagi. Kan dia tak ada. Dan dia sendiri dia tak satu dia. Lagi pun saya tak ada. Sama sekali. Safwan. Okey tak semalam tipis? Safwan. Bukan kakak ya kau?
Lepas tu tengok siapa pula call dia ni. Marina 10. Dia habiskan UTM dulu. Semalam bukannya, oh tak apa, esok kita buat sama-sama lah. Hui. Kalau kata tu siapa? Tak slideshow. Dia hantar out, booking holding tu. Siapa? Oh, dia apa? Dia apa? Book sekali holding room lah. Yang dia datang tak siap lagi. So dia pergi situ dulu. Sambil-sambil ni bila MD buat present, aku boleh tunjuk presentation sekali. Abang sorry.
Penuh hadapan, cik. Penuhkan hadapan. Belakang Dan ini semua teknikal. Allah. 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 Sama. Dia buat kian. Kamu ya? Semua. Mau mana? Semua staff. Kelas off. Tak kita. Tak kita nak sampai mana? Staff kita lecturer saja 90 tu. Macam itu. Macam kita perhimpunan dulu. Perhimpunan selalu semua tak semua datang. Ini dapat laptop semua datang. Datang tak apa pun. Oh, betul. Ini cari pem pun. Dim. Dim. Assalamualaikum. Sedikit pemakluman ya untuk pensyarah dan juga eksekutif akademik. Penyerahan komputer riba hari ini berdasarkan kepada senarai nama yang mengikut kehadiran yang tuan-puan telah tanda tangani sebentar tadi.
Diminta pensyarah dengan eksekutif akademik duduk di barisan depan sikit ya, untuk memudahkan pergerakan penyerahan nanti. Xiaomi cuti kan? Xiaomi cuti pula. Tu dah beda dah. Boleh kerja habis.
Bawah ni masuk kamera? Bawah ni masuk kamera? Tak? Di atas ni ada toilet ke? Aku ingat geng kau tadi kat Itau ni. Apa pun Zainab ni? Silap nanti dia kena pakai golden. Diminta sekali lagi kepada pensyarah dan eksekutif akademik berada di barisan hadapannya untuk memudahkan proses penyerahan laptop sekejap lagi. Kita cakap dia dengar.
Ini kosong sini. Assalamualaikum dan selamat pagi diucapkan kepada yang berbahagia Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif UTMSPACE Profesor Insinyur Dr. Muhammad Azrai bin Kasim, Pengerusi SPACE Profesor Dr. Othman bin Cik Puan, Ketua Eksekutif UTMSPACE Services Sdn Berhad Tuan Haji Saleh bin Kasim, Pengarah Pejabat Pendaftar dan Korporat Dr. Sofian bin Ibrahim, Pengarah Bahagian Pendidikan Transnasional dan Strategik Medan Angela Port, Timbalan Pengurusi Akademik dan Pembangunan Pelajar Profesor Madya Mazlan bin Muhammad Abdul Hamid, Pengurus-pengurus besar, pengurus dan semua staf UTMSPACE. Alhamdulillah, syukur kehadrat ilahi kerana dengan limpah kurnianya sekali lagi warga UTMSPACE dapat berkumpul di pagi yang mulia ini. Untuk tidak membuang masa, kita mulakan majlis pada pagi ini dengan nyanyian lagu Negaraku. Hadirin sekalian diminta berdiri. Terima kasih diucapkan kepada semua di atas nyanyian lagu Negaraku sebentar tadi. Majlis diteruskan dengan bacaan doa oleh saudara Muhammad Fahim bin Ali. Dipersilakan. Nabil Karim wa ashabil kiram al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima hulika wal khatim lima sabaq nasri haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi washabbihi haqq
القدر والمقدار العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang saleh dan saleh, agar sentiasa mentaati perintah-Mu. Sehatkanlah kebubaran kami, kuatkanlah keimanan kami dalam melakukan kerja kami. Tinggikan ya Allah ilmu pelajaran kami, sama ada ilmu dunia maupun ilmu akhirat. Jadikanlah kami orang kaya dan dermawan. Berikanlah kami budi pekerti yang tinggi seperti mana junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kami mati, matikanlah kami dalam agama Islam dan masukkanlah kami dalam golongan orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ya Allah, di hari Jumaat yang mulia ini, Kau berkatilah majlis dan urusan kami pada hari ini. Permudahkanlah setiap urusan pekerjaan kami di UTMSPACE ini. Jadikanlah UTMSPACE ini antara jalan ibadah kami kepadamu. Limpahkanlah kasih sayang dan kurniamu ke atas keluarga UTMSPACE seluruh. Kepadamu ya Allah, tempat kami menyembah, dan hanya kepada Engkau lah tempat kami meminta, memohon pertolongan. Kami berserah diri dan bertawakal padamu ya Allah, pada Tuhan kami yang Maha Pengasih. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin ya Ghafur. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwab. Dawam fiha subhanakallah wa yakum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bagi meneruskan majlis pada hari ini, satu tayangan montaj aktiviti dan pencapaian sepanjang tahun 2018 telah disediakan. Mari kita sama-sama saksikan.
Kedua, untuk saya menyampaikan keputusan ini setelah kita adakan majlis yang sama di Johor Bahru pada hari Isnin lepas, 7 hari bulan. Saya ingin, tema yang saya pilih ini adalah satu mesej yang mungkin sebagian ada dengar di sini, ya, satu TKSU, Kementerian Pendidikan, Datuk Kamil, dia datang 2 kali ke seminar di sini dan juga di satu tempat, dia membawa mesej ni. Jadi saya rasa elok kita kongsi mesej ni supaya kita dapat bergerak dengan lebih maju dan hebat di masa pada tahun ini. Jadi itu yang sebab saya membawa tajuk Going Beyond Average. Maksudnya kalau kita setakat prestasi kita average saja tidak mencukupi untuk hari ini. Tapi sebelum kita pergi lebih lanjut, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua staf, baik staf pentadbiran, pensyarah, para pengurusan dan juga kita punya board of directors. Mungkin saya jelaskan di sini struktur kita, sebab ramai orang keliru. Baru dia pun datang dari MQA pun dia tanya apa space, apa UTMSPACE, space PTJ, space the company. Jadi supaya tak ada kekeliruan, supaya saya jelaskan sebelum saya masuk pada ucapan yang ataupun perkara yang ingin saya sampaikan. Space telah ditubuhkan pada sejak 1993. Sebuah PTJ, sebuah sekolah di UTM yang boleh menawarkan program akademik, tapi peranan awalnya ialah ia sebagai pelopor program pembelajaran sepanjang hayat. Tetapi setelah kita berlalu masa, peranan itu telah dikembangkan sehingga kita memainkan hingga 4 peranan utama lain. Lifelong learning, keduanya meluaskan akses, ya, melalui part-time program, diploma dan sebagainya. Sekarang ni foundation. Dan ketiganya ialah financial sustainability, membantu UTM dalam jana kewangan. Dan keempat yang terbaru, mempelopori TNE, Transnational Education, menawarkan program UTM di luar negara. Tadi kita akan sebut tadi, ini 4 peranan utama yang kita mainkan. Dan pada 2011 telah diincorporatekan UTMSPACE Berhad, ya, company limited private entity. Jadi ketika 2010 kita tahu UTM jadi RU, dia telah incorporate mengkaji masa itu, kita mengkaji model untuk selamatkan diploma ni. Kita kena cerita sebab ramai di sini masyarakat PPD yang mungkin tak aware tentang sejarah. Kita tahu semua diploma nak ditutup dan sebagainya, nak pindah ke Negeri, nak pindah ke Penawar, macam-macam. Tapi kerana UTM sudah menjadi induk dan menjadi research university. Tapi Alhamdulillah, syukur Allah Ta'ala telah beri ilham kepada saya, masa itu saya TSC akademik, ya, untuk menyelamatkan diploma. Ya. Dengan menstrukturkan semula berlaku transformasi di KL, kita strukturkan di mana diploma itu telah diletakkan di space. Dan space telah digabungkan antara space, UPPK dan juga masa itu PPD, ya, yang merupakan sebahagian dari KST semasa itu. Ya. Jadi Alhamdulillah selamat diploma kita. Dan sekali lagi berlaku cabaran, iaitu 20 berapa announcement nak tutup, announcement tutup program diploma. Ya. 2015 mengejutkan semua orang. Tapi Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat selamatkan, di mana Bank Faham Pengurusan Universiti, khususnya VC yang juga alumni diploma, program diploma kita, minta kita hidupkan diploma dalam bentuk yang baru, dalam bentuk model baru. Dan timbul masa itu idea PUPW, Public University Private. Dan Alhamdulillah kita telah selamatkan diploma, dan hari ini program diploma ini adalah suatu program yang kukuh dan malah makan berkembang, dan ia menjadi penjana kewangan kedua
bagi UTMSPACE. Ya. Jadi banyak. Dia surpass all target 2018. Kalau ikutkan target revenue kita 11 juta, PPD mencatat revenue 15 juta. Kalau dari segi keuntungan targetnya 2 juta, 2.5 million, tapi kita dapat keuntungan 6 juta. Luar biasa. Dan kita akan terus kembangkan. Ya. Tahun ini diploma, mungkin kita akan tahu akan Kuching dan Johor Bahru. Jadi bukan saja diploma ada di sini, tapi juga diploma mungkin akan ada di Kuching dan juga ada diploma ada di Johor Bahru dan tak lama lagi insya-Allah di Kuching. Ya. Jadi dan kita akan menambah program-program diploma yang baru dan masing-masing. So diploma is here to stay. Jangan bimbang lagi. Kalau siapa-siapa yang ada cerita-cerita lama tu lupakan, letak ke tepi. Ya. Tak ada lagi nak pergi mana-mana lah. Ya. Tapi kalau siapa nak pindah ke Kuching nanti bila jalan tu kita welcome. Siapa nak pindah ke Johor Bahru pun kita welcome. Tapi kita tak akan paksa lah siapa-siapa. Ya. Okey. Kenapa SPACE? UTMSPACE. Ya. SPACE academic wing kita diketuai oleh dulunya dekan, sekarang dipanggil pengurusi, ya, chair. Ya. Struktur SPACE ni kelebihan dia, ya, bila kita tubuhkan corporate entity. Saya bayangkan untuk orang faham dengan baik, ya. Kalau fakulti-fakulti lain di UTM tu, ni saya bawa ibarat vehicle mereka, struktur mereka tu dengan vehicle proton. Ya. Proton pun jangan main, hebat, ya. Selepas 34 tahun Dr. Mahathir naik, proton apa nama dia? Iswara, hebat, ya. Masih hidup lagi, masih kuat lagi. Itu proton kata hebat. Fakulti lain menggunakan vehicle proton sebagai struktur. Tetapi SPACE diberi vehicle yang lebih hebat, iaitu BMW. Ya. Supaya boleh bergerak pantas. BMW sini bukan BMW macam Dr. Sofian punya banyak makan wang. Ya. BMW Dr. Sofian banyak makan wang. BMW SPACE banyak menjana wang. Itu berbeza. Okey. So dengan vehicle ni kita struktur kita hybrid, ya. SPACE diletak di bawah struktur UTMSPACE Berhad, ya. Jadi kita nak bergerak senang, more flexible dan kita boleh bergerak jauh. Peranan Prof OCP, ya, dengan tim dia ialah jaga hal akademik. Saya sebagai CEO dan juga pengarah urusan, saya menjaga urusan hala tuju, strategi, kewangan, staffing dan sebagainya, ya, dalam perkara dasar. Jadi itu di situ perbezaan peranannya. Jadi struktur hybrid ni kadang-kadang orang confuse. Jadi saya jelaskan supaya jelas, supaya tak orang kita sendiri tak timbul apa-apa masalah, ya, untuk menceritakan pada pihak luar, ya. Sebab kalau pada MQA dia tak terima company, bagi dia kalau company Akta 55. Tapi you macam mana you jalankan program UTM? So kita sebenarnya SPACE menjalankan program-program UTM, dia tertakluk pada Akta Universiti. Yang ikut Akta 55 ialah College SPACE. Di bawah anak syarikat kita UTMSPACE Services Sdn Bhd. Ya. Pemilik College SPACE. College SPACE ni di bawah Akta 55. Dia tidak takluk bawah Akta Universiti. Jelas, ya? Ada yang kita tak jelas kat tangan. Saya boleh spend time je untuk jelaskan struktur ni, supaya nanti siapa-siapa tanya tak ada keliru lagi, ya. Okey, so kita ada board of directors. Saya bertanggungjawab kepada the whole UTMSPACE, bertanggungjawab kepada board of directors, iaitu kalau hal akademik kita melalui TNCK, kita tetap Senate dan sebagainya. Tetapi UTMSPACE kita ada board of directors. Pengurusi kita siapa? Datuk Abu Bakar Muhammad Noor, seorang ahli LPU UTM, ya. Siapa lagi ahli board of directors UTMSPACE? Ya, Datuk Zainal, okay. Datuk Engineer Hamzah, ni orang luar, ya. Former CIDB chief dulu, CEO CIDB. Siapa lagi? Datuk Wayne, ya, Rektor, CEO Rektor. Siapa lagi? Dari UTM, Datuk Naib Chancellor, TNC Academic, dengan juga bendahari, termasuk saya, ya. Okay. So itulah ahli lembaga pengarah
UTMSPACE. Jadi saya tiap quarterly kita meet, plan kita, perancangan kita, kewangan kita apa semua kita berdasar kita bawa ke situ. Hal akademik kita bawa ke Senate dan seterusnya LPU dan akhirnya kepada kementerian. Okay. So saya rasa itu. Jadi saya ingin mengucap ribuan terima kasih dan penghargaan kepada semua yang telah terlibat dari UTMSPACE. Okey. Hari ini kita nak bayangkan, nak tengok, lihat hari tuju untuk 2019. Tapi sebelum itu kita tengok dulu apa pencapaian kita. Ya. Okey. 2018 kita telah melihat hasil yang positif daripada pelaksanaan UTMSPACE Strategic Plan, balance scorecard strategic plan kita 2018-2020. Dengan kita implement balance scorecard strategic plan ini, kita telah melihat perkembangan positif. Ya. Kalau dahulunya kita punya, semasa saya masuk kali kedua ke UTMSPACE ni 2015 awal, revenue kita 2015 ialah 41 juta ya, revenue kita. Tapi ia telah meningkat dari setahun ke setahun sehingga ke tahun ini yang kita akan lihat figurnya lepas ini. Keduanya ialah kita telah membuka 4 center TNE, Transnational Education di 4 negara. Ya. Programnya akan bermula Februari ini. Tapi kita dah ada satu daripada center tu dah ada student untuk buat bahasa Inggeris. Apa dia center-center TNE ni yang kita manage dan terajui bagi pihak UTM? Satunya ialah Taiwan University, partner kita di Kurdistan, Iraq. Jadi kalau ada mana-mana pencara PPD nanti bersedia nak pergi ke, itu kita susah je nak cari pencara yang sanggup pergi. Nanti kalau ada program kat sana, siapa nak pergi ke sana boleh. Ya. CEO Presiden Universiti itu sekarang ialah Profesor Habibullah dari Fakulti Sains Komputer. Ya. So itu yang pertama, center kita. Kedua center kita ialah di Sri Lanka. Kita pilih tempat-tempat yang menarik lah, ya, untuk memulakan apa nama kita punya program. Sri Lanka dengan National Institute of Business Management, NIBM. Ya. Ketiga pusatnya adalah di Maldives. Maldives ni baru satu program dia, Masters in IT. Kepulauan dia, tourism dia 6 star, ya, 6 star dia punya tahap tourism dia. Dan keempatnya di Mauritius. Ya. Masters in OSHA dan juga mungkin Masters in Forensic Science, Forensic Science. Okey. Dan kelimanya di Tashkent, ya, yang akan dalam proses untuk kelulusan. Ya, jadi untuk, dan target kita akan sebut nanti untuk tahun 2019 ni berapa tahap center TNE kita akan buka. Kita juga telah meningkatkan bilangan pelajar untuk asasi. Kita ada 274 pelajar dan juga diploma, ya, 1,900 pelajar. Kita juga telah approve program baru kita, Bachelor of Gender Studies. Ini milik SPACE, ya. Milik SPACE, ini bukan milik fakulti. Program kita ni Bachelor of Gender Studies yang akan memula Februari ini, kita harap insya-Allah ada calon, cukup calonnya. BBA, Bachelor of Business Administration for International Business, juga program kita, ya, program kita. Dan baru di-approve diploma kedokteran kimia setelah 2 tahun. Jadi apa nama, lambat dulu proses luluskan satu program. Kita juga telah buat keputusan untuk memperkenalkan blended learning. Kita dah ada learning management system kita baru purchase, ni baru beli ataupun baru apa ni, ambil license je, iaitu Blackboard, ya. Ini diketuai oleh Dr. Shah Azmila. Kita program BGS dan BBA ni akan menggunakan pendekatan blended learning. Dan TNC Academic telah minta kita tawarkan online degree program. Jadi ini kita tengah memikirkan macam mana. Dan CEO College PACE ni, College PACE is in the black for the first time. First time diundur. Ya. 4 tahun dia uji. Niaga ni bukan senang. Orang nampak macam senang niaga, ya. Ceritanya Haji Saleh, bukan senang. Tambah-tambah kita di UTMSPACE ni kita happy sebab kita ada brand UTM. Kita menjual brand UTM. College PACE dia tak ada brand. Dia brand dia baru, orang tak tahu College PACE ni apa dia. Jadi baru kita tahu apa ni branding is important, ya.
dalam kita membuat bisnes, termasuk education business. Tapi dia dah ada 300 pelajar, jadi satu yang baik, dan kita target dalam masa 2 tahun lagi, mungkin dalam 1 hingga 3 tahun dia akan jadi sebuah college universiti. Dan UTM insya-Allah bakal ada sebuah universiti swasta milik UTM. Dan akhirnya kita harap dari college universiti menjadi sebuah universiti yang besar suatu hari nanti. Itu harapan kita. Okey, apa pencapaian kita? First time ever kita exceed the 50 million mark revenue. 52.51 million. Target kita 52 million, tapi kita dapat lebih sikit. Ini kita nak bersyukur. Bahawa kita pun happy. Oleh kerana kita dapat pencapaian yang luar biasa ni, kita nak bagi bonus pada semua orang. Kita menggunakan kaedah differentiation. Paling tidak kita dah bayar setengah bulan tu, ikut based on gaji pokok. Dan mungkin setengah bulan lagi, akhir bulan ini. Tapi siapa yang dapat 1,5 bulan itu bergantung pada your prestasi yang akan kita kira komponen 30, 40, 30. 30% balance scorecard, 40% KPI, dan 30% lagi your personal qualities. Jadi ada di antara kita akan dapat 1.5 months bonus, ada antara kita akan dapat 1 month bonus, dan ada mungkin yang hanya setengah bulan. Kalau dulu staf PPD hanya dapat a token of RM1,000 dan sebagainya, RM500,000, tapi kali ini kita dapat based on your salary. Tapi janganlah pergi cerita dekat kawan-kawan lain, kita orang mungkin pula dari hati macam mana space PPD boleh dapat bonus besar ni. Jangan heboh-heboh lah. Senyum dengan kawan-kawan sudah. Nanti because dia dalam universiti ni kita besar kan, jadi orang lain tengok dia orang dapat RM500 kan. Tapi bonus yang you dapat tu kena potong mana yang lantikan UTM kena potong RM500. Tapi you get a full jadi ini satu benda perkembangan yang menarik. Dan kita nak bawa maknanya satu budaya di mana you perform, you get a high bonus. Itu kaedah differentiation. Siapa tak perform, you get less bonus. Jadi ini suatu, dan bagusnya tahun ini juga, tahun lepas juga kita orang yang dapat amaran ataupun ada kes disiplin pun dapat. Tapi akan datang saya tak ada jamin lah. So kalau boleh jangan ada kes disiplin datang lewat ke apa ke dengan. Jadi itu. Kita untung kita ialah 2.61 million. Kita memang letak sikit sebab kita kena beri. Company limited by guarantee ni dia tidak bagi dividen. Dia konsep dia beri pada UTM dalam bentuk bayar yuran, fees. Kita ada potongan untuk PPD, untuk PSM, untuk PPK, semua ada peruntukan kita bayar pada universiti. Tahun ini, tahun 2018, KPI universiti sumbangan space ialah 3 juta, tapi kita bagi 6 juta pada universiti. Ini satu pencapaian. Tapi kita juga bayar rental, bayar sumbangan macam-macam. So kalau ikutkan total sumbangan dan bayaran kita pada UTM ialah 10 juta. 10 juta. So ini total contribution to UTM. Yang kita bagi. Yang letak negatif tahun lepas tu sebenarnya patutnya positif. Tapi sebab kita terpaksa ambil kira investment kita dalam college pay rugi tahun lepas. Itu pun ada cerita juga. Sepatutnya dia tak rugi, dia untung lah. Tapi ada satu projek yang kita buat yang manage oleh college space. Kementerian tak bayar. Sepatutnya 1.1 million kementerian tak bayar. Kita buat rayuan. Dia kata nak bayar 500,000, tapi akhirnya ini program dual masters. Masters in data science antara ICE dengan APU. Akhirnya dia bayar tahun lepas juga 140,000. Daripada 1.1 million, akhirnya yang masuk duit pada kita 140,000. Okay. So terpaksa ambil kira. So paper loss sebenarnya 1.14 million last year. Paper loss. Tapi kita bayar bonus apa semua dah pada semua orang. Okey, ini dari segi kalau student saja, kalau tolak professional development program tu,
Ya, student saja kita ada lebih kurang 15,000 yang kita handle. Ya. So we are a university within a university. Ya, itu. Okay. Jadi apa nama part-time program kalau banding last year menurun sikit, PPK menurun sikit, apa nama kalau banding dengan tahun lepas. Tapi yang naik ialah diploma, ya, dan juga kita apa nama foundation, ya, asasi yang tak ada sebelum ni kita ada. So this is the amount number of students and participants yang kita manage tahun lepas. Okay. Macam mana tahun 2019? Rasa sebelum kita pergi pada target kita tahun ini, ada satu slide yang nanti saya minta semua orang hafal. Slide lain ni you boleh apalah, you lupa, tak apa. Tapi ada satu slide itu sangat penting. Saya akan indicate buat slide itu. Okay. Kita tahu 2019 ekonomi is a very challenging one. Menteri Ekonomi pun sebut kata 2019 is a very challenging time for our economy. Kita ada 1 trillion ringgit there. Yeah. Government will continue to manage these debts. Okay. So because of this, banyak bajet terpaksa dikurangkan untuk banyak kementerian dan sebagainya, masuk kementerian lagi. Kita tahu the economy is targeting a lot on the B40 growth, our budget. Kita expected to go slower growth, 4.7%, sedangkan neighbours kita higher growth. Okay. Public industries will continue to search for new revenue sources without the managed reduced funding. So UTM nya funding memang kurang, bajet dia dapat tahunan kurang. Jadi bila UTM punya bajet kurang, UTMSPACE kena kerja keras. Itu implikasi. Faham tak? Kena cari lebih duit. Itu implikasi dia. When UTM punya bajet menurun, entiti seperti UTMSPACE, Uni Teknologi Sdn Bhd, UTM Holdings, semua kena kerja keras. Tahun ini, tahun lepas ni, mana tahun 2018 UTM Holding bagi dividen 1 juta kepada universiti. Yesterday, board Uni Teknologi Sdn Bhd decide bagi 600,000 sebagai dividen kepada UTM. So bila UTM memerlukan bajet dia kurang, memerlukan lebih kewangan, the companies, syarikat-syarikat universiti kena bekerja keras, contribute more. Yeah. Dan competition akan terus lebih intens, ya, kerana semua public universities ni kena cari duit, ya. Mereka memang follow UTMSPACE ni, ya, kena pula kementerian kata the best model for continuing education provider ni UTMSPACE. Jadi ramai monitor kita, apa program kita tawarkan. Program BGS kita bawa advertise je, dah ada orang nak datang belajar, nak tengok. Ya. UITM datang, dekat-dekat dia minta kebenaran, tapi kita dapat kata jangan datang lagi lah. Ya. Belum melaksana lagi pun. Kelas tak mula lagi, dah datang nak belajar lah daripada kita. Ya. Itu UTM pun nak datang nak belajar pasal PUPW diploma kita, tapi rasanya kita tak layan kan. Jadi ramai orang nak belajar, adopt best practices dan sebagainya. Okay, so expectation kita, orang akan ikut kita dan tawarkan, dan very intense competition out there. Yeah. Okay. In order for us to stay always ahead at the top, yeah, number one, yeah. Dan kalau kita pula visi kita nak jadi sebuah Center of Excellence Lifelong Learning di peringkat antarabangsa, jadi sebenarnya tentu kita kena kerja lebih keras. We have to be outstanding. We have to be number one. We cannot be average. Itu message. Yeah. Kita tak cukup dengan average. So we have to go beyond average. We have to be work harder in order to be the leader. Yeah. Kalau average saja, kita tahu where average is, kita takkan ke mana. Yeah.
So most of us are pretty average at most things we do. Yeah. Jadi mungkin kita exceptional at one thing, tapi chances are you pretty average or below average at most other things. Tapi kalau kita sebagai organisasi, individu organisasi kita tak cukup jadi average. Kalau kita prestasi kita so-so average saja, kita akan ketinggalan sebab orang lain akan benchmark kita dan cuba overtake kita dan sebagainya. Okay. Being average ni, you either near to the top or near to the bottom. So tak cukup point here. We cannot be average. We have to be outstanding. We have to take the lead. Yeah. In the past, workers with average skills doing an average job could earn an average lifestyle, but today average is officially over. Ini according to Thomas Friedman, a very famous international journalist based in the US. Dia kata being average just won't earn you what you used to. It can't, but so many more employers have so much access to so much more above average cheap foreign labor, cheap robotics, cheap software, cheap automation, and cheap genius. Therefore, everyone needs to find their extra, their unique value contribution that makes them stand out in whatever is their field of employment. Dia kata average is officially over. Yeah. Being average ni tak cukup. Actually, message dia nak pergi pada US. US sekarang ni China nak overtake, dia ada trade war sekarang. Yeah. Antara US dengan apa nama China. So, the message daripada US, we cannot be average because others are taking over. Jadi message ni samalah pada kita. Ya. Maknanya kita kena cari, setiap individu kena cari apa extra yang kita boleh contribute so that kita become above average. Ya. Kita jadi lebih baik. Ya. Apa unique value contribution? Itu juga kita space sebagai organisasi, kita kena tengok apa value contribution kita boleh buat. Apa kelebihan kita. Nah, kita mesti go forward. Orang tiru kita tapi kita dah jauh ke hadapan. Itu yang kita perlu usahakan. Ya. Kita nak pasti orang akan tiru kita. Ya. Orang akan buat macam-macam ya, untuk pastikan dia overtake kita. Tapi kita mesti terus ke depan dan ke depan. Okay, ini just to show a lot of the working population ini. Actually ramai graduan yang tak ada kerja. Figurnya about 120,000 ke begitu. Ya. Mungkin kerana graduan kita banyak memilih kerja. Ya. Sebab kita juga ada 6 million foreign workers in Malaysia. Ya. Ataupun jobs that have been created ni semua actually untuk foreigners. Mungkin kita tak tahu. Ya. Tapi remaining average is not good because kita tahu apa nama a lot of Malaysians are earning less than 2,000. Ya. Kadang kesian tengok the younger generation yang trying to make ends meet. Ya. Gaji tak berapa. Kita tahu start salary about 2,000, 2,500 dan sebagainya. Ya. Duduk kat Kuala Lumpur, kita tahu below 3,000 dianggap miskin bandar. Ya. Jadi nak sewa rumah pun boleh hanya sewa flat. Very tough ya, kalau gaji. Ya. So this is the title yang the book Average is Over kan, by Tyler. Actually dia addressing the people in the States. Kalau siapa sempat baca, tapi saya nak highlight satu dua saja dari sini. Dia kata the ability to mix technical knowledge with solving real world problem is the key. Dia kata, dan the job market becomes more polarized. Yeah. People are retiring later. Yeah. Entry-level workers are competing for more narrow job market, and more people are becoming underemployed dan sebagainya. Yeah. Suddenly, tahun selepas election 2018, people joke yeah, that the retirement age is 95. We have a prime minister who is 93. Jadi, saya minta maaf pada the young people lah terpaksa compete dengan people like me yang dah pension for work. 60 rasa muda lagi. 60 rasa muda. Jadi dulu 60 tu macam dah rasa macam nak pergi ke kubur dan sebagainya. Dah tak larat lah. Tapi nowadays 60
you feel young. Rasa boleh contribute banyak lagi. Jadi minta maaf pada young people lah. Pasal you all lambat lah nak kena pegang position ni. Okay, and a lot of disruptions happening. Yang ni kita kena faham. Already kita tahu apa nama center of the world economy is shifting south, the world is smaller. Kita tahu banyak disruption dalam berbagai business. Kita tengok Uber, now there's Grab. Grab has taken over Uber, beli share Uber di sini kawasan ni. Kita tengok apa Airbnb, tak wujud, tak ada own hotel tapi ada banyak dia apa nama, dia boleh do business without owning hotels. Yang paling membimbangkan banyak naik chancellor yang pernah disuarakan oleh naik chancellor di Australia, dari UK dan sebagainya, ialah Google buka universiti. Kalau Google buka universiti, kacau kita. Jadi kita akan compete dengan the biggest online university in the world. Mega universiti ni banyak sebenarnya. Mungkin kita sama you tahu Kita tahu Indira Gandhi Open University di India, berapa pelajar enrollment? Berapa ratus ribu? Bukan ratus ribu, 4 juta enrollment. These are mega universities. Kita ni mega university UTM 170,000. Itu antara mega university yang kecil-kecil population. Ada 4 juta, ada 1 juta. Universiti terbuka Indonesia pun 400,000 enrollment. These are mega universities. So, while we can see through technology, creation of mega universities, through technology dan sebagainya. So ini disruption yang berlaku yang kita kena be aware of. And much of what we learn today, dia kata it will be irrelevant in 2050 dan sebagainya. So technology is fast. Kita tahu disruptions are happening. Even 2019 pun kita akan lihat banyak disruption. Jadi dia are encroaching into the education arena. Jadi kalau kita tidak menggunakan teknologi, that's why kita make the decision. Kalau all this while kita punya model kita face to face part time, kalau PSM gitu. Tapi sekarang ni kita dah pergi kepada blended learning. Jadi kita harap pensyarah-pensyarah kita juga akan jump on this bandwagon. Kita dah ada lah learning management system, the blackboard. So it's just to put contents onto it and to practice blended learning in your teaching and learning. So, okay. So ini antara scenarios yang akan berlaku dalam the work scenarios. Ada yang mungkin business as usual, ada yang kata mungkin there will be a divide between the have knowledge and the have-nots. Ada yang kata technological innovation will drive the formation of a white-collar work and brings large-scale job losses and political pressure. Kita tahu job losses are happening. Tahun 2017 banyak job losses, about 35,000. Tahun lepas pun banyak job losses juga. Dan tahun ini pun akan ada job losses because of disruption. Satu akhbar yang telah telah lay off workers dia lah, suatu khabar secara besar-besaran utusan Malaysia 800 ditutup semua pejabat di seluruh negeri except di pusat, dan dia lay off about 800 workers because of trend semasa. Orang sekarang dah tak baca surat khabar sangat, dia orang tengok Twitter. Twitter ni kita boleh tengok, follow berita macam-macam untuk tahu what's happening around. Okay. To go beyond average, we have to practice lifelong learning. Kita duk promote lifelong learning, tapi kita sendiri kena membudayakan lifelong learning. Kita kena sentiasa update our skills. Kita kena sentiasa improve our approach. Kita kena update our knowledge dan sebagainya. Jadi nampaknya kementerian pun dia
cuba nak terap benda ni. Saya dapat jemputan dan support member untuk hadir menteri punya ucapan tahun baru dia hari Isnin ni 14. So dalam surat tu dia dah sebut dah, sila download QR code punya app, nanti kehadiran katanya scan saja. Dia suruh orang tua ni maknanya cuba QR code banyak orang tak tahu kan. Saya pun tahu pandai lah nak guna, tapi kita dah mula. Kita tengok sekarang pergi seminar pun orang dah guna macam-macam tools lah sekarang. So saya minta Space punya team yang conduct seminar conferences, dia orang kena adopt. Contohnya dulu soalan-soalan lepas panel discussion semua, kita minta orang tanya soalan. Sekarang ni tak ada, guna Slido. Satu app Slido, orang upload question, terus baca question dari situ dan jawab terus. Jadi tak waste time. Dan orang pun sanggup tanya macam-macam bila dia anonymous. Kita boleh anonymous, kita boleh sebut nama kita dan sebagainya. Lepas tu boleh buat pula macam-macam tu, Kahoot. Guna Kahoot untuk macam-macam nak respons yang immediate dan sebagainya. Jadi benda-benda baru yang kita must be aware of. Okay, so last one is the key. The idea that you study and then have a career in one company is gone. You need to renew your skills every 5 years. Ini message daripada World Economic Forum ni. Kita mesti pergi ke tahap mastery of knowledge. Dan tak cukup kita di tingkat awareness sahaja ataupun kita go conscious competence or unconscious competence. We must pergi ke tahap mastery. And kita tahu digitalization is IR 4.0 is going to be will be driven by two technologies, digitalization dengan AI, artificial intelligence. Jadi kita di UTMSPACE pun kita mesti be aware of this, mesti be prepared for IR 4.0. Dan kita akan juga menawarkan kursus-kursus yang berkaitan dengan IR 4.0. Okay, MOOCs ni open learning. MOOCs will be widely available. Dan these are the skills yang dia kata for IR 4.0 ni. Must have skills ni dia, IT knowledge, abilities, data information processing and ethics, statistical knowledge, organizational and process understanding, ability to interact with modern interfaces, human machine, human robot, self and time management, adaptability, teamwork. Ini should have, and then need put in. Jadi ini ada skills yang perlu yang kita ada as an individual, as an organization untuk to be prepared for IR 4.0. Okey, apa yang kita nak capai 2019 ni? Ya, saya dah ceritakan senario-senario tadi, the outlook of the economy dan sebagainya. This is the most important slide. Yang ni kena hafal. Ya. Tahun ni kita nak capai 60 juta. This is what we promise. Ya. Kita promise UTMSPACE Board dan UTM. Yang slide lain you boleh lupakan tak apa, tapi slide ni hafal. 60 juta kita nak capai. Tahun lepas 52 juta, tahun ni 60 juta. Dan kalau kita boleh exit, mungkin boleh dapat 2-3 bulan bonus. Ya. Kita boleh nombor. Unit teknologi Senang Berhad dibagi tahun ni, ya, bonus kepada staff dia 3 bulan. Unit teknologi Senang Berhad. Tapi tak apa, staff dia sikit. Ya, 23 orang. Jadi, so kita tak ada, kalau kita pencapaian baik, kita tak ada masalah nak minta pada board kita to approve a higher bonus. Okay. So far saja kita tak pernah tinggi daripada 2 bulan atau 3 bulan. Tapi kita bersedia untuk. Kalau ini profit, kalau sebelum kita sumbang pada UTM lah, target kita 15 juta, dan kita nak contribute 12 juta kepada UTM tahun ini through berbagai payment, ya. Tapi UTM dia hanya akan ambil sebahagian saja sebagai sumbangan dia kira. Dia rental yang kita bayar, apa-apa sumbangan lain tu dia tak kira. Dia kira ada beberapa komponen saja dia kira sebagai sumbangan, ya. Dan saya faham KPI kita tahun ni 4 juta, ya, 2019.
Tapi biasanya kita akan cuba exceed KPI kita. Tahun depan kita dah exceed, double kan, 3 million. Tapi sumbangan kita ada 6 juta, sekalipun kita bayar pada UTM 10 juta lebih. So tahun ni kita nak target bayar pada UTM 12 juta, dan kita harap akan dikira sumbangan juga pun tinggi. So ini yang paling penting sekarang. So we want everyone around space to bekerja keras untuk capai matlamat. Macam mana nak capai? Senang saja. Increase the numbers. Increase numbers. Diploma, increase numbers of students. PSM, increase number of students. PPK, increase number of students. Itu je. Dengan bertambahnya pelajar, bertambah revenue kita. Dan kalau kita manage cost baik, keuntungan kita akan baik, besar. Okey. So itulah slide paling penting. Dan macam mana kita nak capai ni? Implement UTMSPACE Strategic Plan dengan full commitment and rigor. Kita dah ada plan, mungkin ramai tak tengok plan ni, tapi kita akan, saya dah minta Puan Angela dengan tim untuk beri taklimat pada staff kita tentang our plan. Sebab it's important that ada awareness tentang plan. Kita ada plan, ada inisiatif je, dan kita hendak semua orang bersungguh-sungguh untuk mencapai apa yang kita rancangkan. Kita punya plan ialah, kalau tengok di sini ialah kita nak jadi a global player. That's our ultimate goal. Dan apa nama college kita nak jadikan dia sebuah universiti. Dalam masa 3 tahun jadi sebuah university college, dan hopefully after 5 years dia jadi sebuah universiti. Dan mungkin ramai yang tak tahu, College Space ni dia ada satu program yang unik, which is the only program in the country buat masa ni, iaitu diploma pengurusan pengangkutan rel, yang buka-buka saja dah ada 100 pelajar. Jadi ini number one hit bagi program di College Space buat masa ni. Kita kerjasama dengan KTM. So pertama ni kita dalam peringkat transformasi nak jadi Asian player, dan kemudian akhirnya jadi global player. Dan kedua ni adalah kita harus bekerjasama rapat dengan associate dean, dengan associate chair, deputy chairs ni di fakulti bagi. Hasil dari transformasi ni banyak telah diwujudkan jawatan. Yang bayar dia orang punya yang associate chair atau deputy dean, yang associate dean atau deputy chair yang tentang TNE dengan part time dengan continuing education, sebenarnya yang bayar dia punya allowance honorarium ni kita. So that's why we have to really utilize them. Introduce new diploma and bachelor programs in flexible modes. Ini antara kita kena tahu. I think the next diploma program kita nak perkenalkan ialah diploma dalam sains perubatan, medical science and medical and health science. Tengah buat, kita tengah ada tim yang bina curriculum ni sekarang. Diploma in medical and health science. Will be the first universiti awam yang akan perkenalkan ada program ini. Universiti swasta dah beberapa ada dah. Universiti awam tak ada lagi menawarkan program diploma in medical and health science. So universiti awam dan kita sedang juga membentuk kurikulum untuk BTEC. Sebab itu kita nak kenalkan BTEC, tapi nampaknya ada halangan-halangan dalam universiti kita, yang menekankan kita. Jadi mungkin BTEC ni kita bagi kat College Space laksanakan. Dia deal terus dengan QA. Kita nak kena, kadang-kadang kita ni nak offer satu-satu program akademik tu kena berperang. Pro-CP lah, dia kena berperang dalam JK tetap Senet, dengan tim dia dengan tiga dari JK Senet dan juga Senet. Nak lepas tu kadang-kadang susah. Jadi kadang-kadang kita cari jalan lain. Dan satu, kenapa kita nak universiti College Space jadi universiti cepat? Supaya kita boleh tawar banyak lagi program. Sepatutnya
Space ni boleh tawar juga master's program, tak ada halangan. Tapi nak berperang jika tetap senet dan senet tak mudah, sebab kita ada di sana postgraduate school yang kata program postgraduate ni dia yang handle, Space tak boleh handle. Jadi itu antara yang menyukarkan. Jadi laluan kita kalau nak offer postgraduate program ni patut mungkin bila college Space jadi sebuah universiti nanti. So BTEC kita sedang hubungkan program kita own by us, hopefully tak ada masalah. All divisions to work harder and surpass targets set for 2019. Jadi kita minta jangan kita ada setiap division termasuk PPD ada KPI, tetapi kita tak semua surpass the targets. Sebab kalau kita just achieve the target, cuba nak capai target tu, kalau tak capai, then your achievement is less. Saya bagi contoh, tahun ini, kalau KPI kita letak 10 TNE Center, dia bila KPI kita dah jadi KPI universiti tu, universiti punya KPI tu, 10 TNE Center tu jadi KPI kita. Jadi kalau target hanya 10, kalau tak dapat 10, dia dapat 8, 9, dia tak capai target. Tapi kalau you surpass, you ada 10 target tu, 5 dah ada dalam tangan, 5 lagi kena usaha. Tapi kalau you target 10 lagi you usahakan. Jadi kalau tak dapat capai, kalau apa namanya, you ada possibility exceed the target. Tapi kalau 10 saja target ni mungkin tak dapat. Sebab kita ada masalah, bukannya semua inisiatif kita berjaya. Sebagai contoh 2 tahun lepas 2 inisiatif kita tak berjaya, iaitu negotiation kita tak jadi, iaitu di Bahrain. Bahrain berminat dengan program kejuruteraan kita bincang, dia tak agree dengan business model. So tak jadi. Satu lagi Myanmar, kita bincang, dia orang berminat, tiba-tiba PM kita buat statement tentang suci dengan Rohingya apa semua, lagi dia orang tawar hati. So now they going to Australia ambil program, tidak program diploma kita, nak kita franchise kepada Myanmar. Dah bincang cantik, model, business model setuju lah, tapi ada political punya ni kan, perkembangan. PM kita berjumpa dengan Suci di mana dah ada, jadi buat komen-komen, jadi terus mereka tak jadi nak ambil program diploma kita. Kalau tidak, orang bicara kita diploma kita mungkin keras pergi ke Myanmar, kerana nak manage franchise program kita di Myanmar kan. Jadi itu sebagai contoh yang tak menjadi. Yang menjadi, alhamdulillah saya dah sebutkan tadi, Kurdistan nak kembangkan program lagi. Lepas ni kejuruteraan pula, dia nak minta program kejuruteraan dan juga program masters. Selama ni berapa program dia? Program sains komputer, program HR, management, 2 je kan? Itulah bahasa Inggeris, 4, ada 4 program dengan bahasa Inggeris. Okey. So sekarang ni kita sedang usahakan untuk ke China dan beberapa tempat dan sebagainya. Dan tidak mustahil nanti there will be a branch campus of UTM di tempat-tempat. Sebenarnya contohnya di Kurdistan, they want a branch campus. Cuma kita belum mampu lagi dengan kewangan yang kita ada untuk buka branch campus ni. Tapi campus itu sedang dibina oleh partner kita. Campus itu akan dibina, sedang dibina. Dan menariknya di tempat di Kurdistan ni, siapa yang rindu dengan salji dan sebagainya, memang sana winter dia ada salji. Baru ni staff kita ada hantar gambar tentang salji di sana ni. Okay. Kita akan cuba enhance our UTMSPACE brand. Kita nak be more visible this year, dengan pelbagai cara. Jadi dalam TV, dalam highway dan sebagainya, kita akan lebih more visible, dan juga dalam bidang secara digital. Dan kita akan buka new DMT Center, saya akan sebut tadi. Kita sedang usahakan di beberapa tempat lain, China, Vietnam, mungkin juga Indonesia dan sebagainya. Okay. Ini di Taiwan itu. Dan kita juga akan tawarkan ini melalui PPP more in the IR 4.0 program, seperti dia dah ada program-program seperti robotics,
3D printing dan sebagainya, tapi mungkin kita akan tawarkan lagi program-program lain. Ya. Okey, so saya rasa itu saja yang ingin saya sampaikan. Ya, saya rasa apa yang kita nak capai tahun ini jelas. Satu slide saja, sum up everything. Ya. Kita nak capai 60 juta tahun ini. Jadi every division has to increase their numbers. Ya, jadi kita harap and the diploma akan terus berkembang, ya, dengan pelajar bertambah di Johor Bahru, pelajar bertambah di Kuching, ya. Dan kita akan ada program baru dari masa ke semasa. Jadi diploma stay, suddenly diploma yang dilihat tak sesuai berada dalam RU telah menjadi sumber kewangan yang besar untuk universiti, ya. Dan itulah okay, satu yang perkara yang cukup membanggakan. Dan tak lama lagi kita akan ada menawarkan, saya kata, bachelor's program. Jadi bachelor program kita ni kita mula-mula tawar di Johor, ada kemungkinan nanti kita akan tawarkan di Kuala Lumpur, ya, bila ada keperluan BGS dengan BBA dan juga foundation kita, ya. Jadi and untuk makluman juga semua, kita UTM Holding dengan melalui UTM Holding, universiti sedang merancang untuk membina Space Tower, ya, di sebelah residensi itu. Kita nanti akan ada our own tower of about berapa story, 12 story kan, ya, sebelah bangunan residensi, ya. Ada 2 tower akademik akan dibina, satu Space Tower, satu lagi bangunan akademik UTM, dan 2 asrama akan dibina. Tetapi mungkin siap, ya, sebab ini masih diberikan perancangan. Mungkin kita akan dapat berpindah ke sana. Saibung kita ada masa itu di pension agaknya 2022 itu jangkaan. Mana awal 2022 boleh masuk ke bangunan baru tersebut, ya, tahu semualah, ya, semua yang mana daripada blok blok H, H3 semua pindah sana, ya. Jadi itulah tempat baru cadangan kita, dan kita harap rancangan ini semua akan menjadi. Kita harap segala usaha keras kita akan diberkati Allah SWT, insya-Allah, dan kita mendapat hasil-hasilnya pada tahun 2019. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada pengarah urusan di atas amanat yang disampaikan sebentar tadi. Begitulah amanat yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Prof untuk kita semua. Setiap patah yang disampaikan adalah mesej yang perlu diambil peranan oleh kita semua. Sebagai warga UTMSPACE, kita semua adalah bertanggungjawab ke atas setiap amanat yang digalas untuk direalisasi pada tahun ini. Harapan yang diberikan perlu dititik beratkan dengan setiap tugasan yang diberi agar semakin banyak lagi kejayaan yang akan kita raih pada tahun ini dan seterusnya merealisasi visi dan misi UTMSPACE. Pastikan kita sama-sama ingat target untuk capai 60 juta pada tahun ini, iaitu tahun 2019. Dengan ini kita teruskan dengan sesi penyerahan komputer riba kepada semua pensyarah dan eksekutif akademik Pusat Pengajian Diploma. Dengan ini, majlis sekali lagi menjemput pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif UTMSPACE diiringi pengurusi space dan pengarah pejabat pendaftar dan kertas bagi sesi penyerahan komputer riba. Dipersilakan. Okey, kita mulakan dengan Profesor Madya Mazlan bin Muhammad Abdul Hamid. Seterusnya, Profesor Madya Zainuddin bin Abdul Razak. Muhammad Daud bin Kasmuni. Abdul Razak bin Siddiq. Datin Fauziah binti Yusuf.
Adibah binti Awang. Nak habis ni. Seterusnya Dr. Sofian bin Ibrahim. Yazid bin Jaafar. Aminuddin bin Ali. Marina binti Ilyas. Seterusnya Dr. Muhammad Ahmad bin DRS Nasrul. TS Marizan binti Yaakob. TS Rosdina binti Rahiman. Faizul Azli bin Abdul Rizab. Zaimah binti Daud. TS Wan Muhammad Kamil bin Wan Ahmad. Ruqyah binti Bahari. TS Dr. Sanius binti Usman. TS Nur Haslinda binti Harun. Said Abdi bin Said Yahya Kamal. Nik Hamidi bin Nik Mustafa. Siti Nur Huda binti Abdul Wahid. Kamarul Arifin bin Abdul Qadir. Azhar bin Nawawi. Mak Zain bin Mat. Dr. Nur Hayati binti Muhammad Nur. Rosli bin Ibrahim. Rosmawati binti Baba. Saiful Bahari bin Safian. Nur Hashimah binti Umar. Nodiran binti Muhammad. Rohani binti Hasan. Said Kamal Arifin bin Said Osman. Arba'iyah binti In. Umi Salmah binti Mihad. Fauziawati Abdul Razak. Nik Maria binti Nik Mahamud. Zainab binti Rasul. Muhammad Syafi'i bin Abdul Rashid. Zuraini binti Dahlan.
Salihuddin bin Muhammad Simpul, Muhammad Zahid bin Johan, Uthman bin Jaid, Mercy Trinovianti binti Mulyadi, Dr. Nuraini binti Ismail, Dr. Samsul Faiza bin Anis, Nuraimi bin Syafi'i, Cik Noni binti Abdullah, Subriyati S. Yusmadi bin Mak Junus, Azlim binti Nabi, Madihah binti Mak Fadil, Hasliza binti Hussein Elias Awi, TS Raja Putri Melisa binti Raja Mustafa, Diana Nabila binti Mak Burhan, Rusmiza binti Awan Noh, Intan Afida binti Muhammad Amin, Rizwan bin Abdul Rahman, Muhammad Daniel Anwar bin Sulaiman, Rafiza binti Muhammad, Nuralrina binti Nazri, Siti Fatimah Ilyani binti Bilyamin, Maryam Munira binti Muhammad Kasim, Muhammad Asri bin Ibrahim, Khairul Izdiha bin Abdul Basir, TS Misha Zainab, TS Dr. Nurul Alifah binti Jataruna, Abdul Qayyum bin Nazri, Muhammad Naki bin Ali, Muhammad Zaki bin Bahrudin. Noazliza binti Suda, Siti Zamilah binti Abdul Hamid, Rozana binti Ismail, Sarah Erina binti Rosli, Nabila Hanim binti Muhammad Anwar,
Wafa binti Hasan alias Kamarudin. Nur Izaiti binti Azhar. Muhammad Amirul Hakim bin Zamri. Amirah binti Muhammad Syahiri. Nurul Fatihah Raihan binti Muhammad Razi. Hamdi bin Ismail. Nur Zaharawani binti Busu. Syarifah Rabiah Al-Adawiyah binti Syed Abdul Hisham. Nazriyah binti Rasul. Amir Hamzah bin Uthman. Muhammad Amir Ashraf bin Muhammad Yusri. Dan yang terakhir, Muhammad Hazraf bin Ma'arif. Terima kasih kepada Prof. Azrai, OCP dan juga Dr. Sofian di atas penyerahan komputer. Semua penerima komputer pribadi untuk mengambil beg komputer pribadi Pejabat Teknologi Maklumat dan Komunikasi BC01 bermula 14 Januari 2019. Printer akan diberitahu oleh pihak BTMK bila boleh diambil di pejabat BTMK, dan mana-mana staf yang telah menerima laptop lama diminta untuk pulangkan kepada BTMK dengan segera. Hadirin sekalian, dengan itu majlis kita telah sampai ke penghujung. Majlis akan diakhiri dengan lagu keunggulan terbilang dan berselawat ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW. Okey, diminta kepada pensyarah dan juga eksekutif akademik jangan meninggalkan dewan terlebih dahulu sebab ada sesi fotografi bersama dengan pengarah urusan sekejap lagi. Semua sekali. Okey, semua staf. Okey, sekarang kita teruskan dulu dengan nyanyian lagu keunggulan terbilang dan disusul dengan selawat ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW. Di kau bersana ilmu
pengajaran penyelidikan, penulisan perundingan, perkhidmatan kepada wadah. Di sini kami berdiri, setia pada janji, bermaruah berbudi bahasa. UTM sanjungan bangsa, UTM sanjungan bangsa. Duduk jangan lari. Duduk jangan lari. Oh, wujud Mana kamera DSLR ni? Mohon maaf juga dari pihak urus dia, makanan terpaksa kami sediakan di luar sahaja sebab kita kekurangan tempat. Manakala untuk VIP kami sediakan di bilik lembaga residensi UTMKL. So untuk staf boleh ambil makanan di luar dewan selepas ini. Terima kasih. Dapat laptop. Dapat laptop ambil gambar. Dapat laptop. Tunjuk laptop, tunjuk laptop. Tunjuk laptop bang. Balik. Lambai. Kalau berat ni laptop kita orang ni. Berat ni. Berat batu ni. Okey, masuk badan. Akan diberitahu kemudian. Tukar. Eksekutif akademik dapat laptop, desktop kita tarik balik. So backup itu semua. Backup tak ada backup. Jadi pulang macam mana? Ha? Kita orang akan datang cari. Sorang-sorang. Kita sorok biar dia cari. Kau sorok. Tak ada lah. Tapi yang aku punya CPU ada dengan korang dah. CPU CPU dah ada dengan korang. Yang aku hantar repair tu. Monitor je dengan. Okey. Sebab nak buat makmal tak ada PC. Nak buat makmal kat tu. Inilah